5 pengumuman penting sebelum anda buat keputusan untuk beli Apple. Ini Malaysia merupakan pasaran terawal di dunia mendapat iPhone. Ini 5 pengumuman penting sebelum anda buat keputusan untuk beli iPhone. Teka-teki berhubung rekaan terbaru iPhone akhirnya terjawab apabila Apple Inc. telah mengumumkan 3 model baru mereka pada Rabu lalu. Ternyata Malaysia akan menjadi antara pengguna terawal produk terbaru Apple itu apabila ini merupakan kali pertama iPhone memasuki pasaran Malaysia serentak dengan Singapura, Amerika Syarikat dan Eropah. Menurut laporan Astro Awani, berikut merupakan 5 dapatan penting susulan acara khas Apple pada 10 September 2019 di California. Lalu, iPhone 11 atau iPhone 11 Pro dilancarkan Apple dulu. Apple melancarkan 3 model iPhone baru, iPhone 11, iPhone 11 Pro dan iPhone 11 Max. Malaysia merupakan pasaran terawal di dunia mendapat iPhone. Ini kali pertama iPhone memasuki pasaran Malaysia serentak dengan Singapura, Amerika Syarikat dan Eropah. Jualan iPhone X dan iPhone XS dan iPhone XS Max ditamatkan dari pengeluaran. Produk penstreaman Apple dilancarkan juga. Apple TV Plus dilancarkan di seluruh dunia termasuk di Malaysia. Apple Arcade, satu produk perkhidmatan untuk e-sukan, juga dilancarkan di seluruh dunia termasuk di Malaysia. Langganan bulanan ini akan mula dipasarkan dalam bulan September ini. Juga, jam Apple Watch seri kelima dilancarkan juga. Apple Watch seri kelima didatangkan dengan kompas. Jualan Apple Watch seri keempat akan dihentikan pengeluaran. Apple Watch seri ketiga diturunkan harga. iPad seri ketujuh diperkenalkan. iPad seri ketujuh merupakan produk terbaru dalam barisan iPad. iPad seri keenam adalah produk paling berjaya dalam siri iPad. 60% pengguna iPad baru memilih siri keenam. iPad terbaru siri ketujuh akan dijual di Malaysia mulai September ini. Dan juga siri komputer riba Apple MacBook tidak mendapat perhatian kali ini kerana Apple kian mengurangkan kebergantungan jualan dan pendapatan dari komputer riba MacBook. Sebelum ini lebih 60% jumlah pendapatan Apple datang dari segmen iPhone dan segmen boleh pakai seperti Apple Watch. Apple dijangka adakan di acara khas pada bulan akan datang bagi mengemas kini barisan komputer riba mereka. Sumber ini diambil daripada Astro Awani. Terima kasih guys. Jangan lupa subscribe dan support saya untuk buatkan info-info terkini tentang masa kini. Bye-bye. Assalamualaikum guys.